Alhamdulillah, saya bersyukur hari ini kerana Allah dah memberi petunjuk dan hidayah di mahkamah. So saya dah cuba sedaya upaya saya memujuk Diana atas kesalahan yang tak munasabah, kan. Tetapi hari ini saya dapati kekuatan beliau kerana seperti yang saya maklum bahawa ada pihak ketiga yang menyokong beliau daripada belakang. Pihak ketiga bermakna apa, Farid? Itu awak boleh tanya Diana lah. Sebab saya kalau boleh seboleh-bolehnya, saya nak tegakkan undang-undang Islam, saya nak tegakkan hak sebagai seorang suami yang rumah tangganya diganggu orang ketiga, yang mana saya rasa sangat tidak adil sebagai seorang suami diperlakukan sebegitu. Dan apabila kita menuntut jawapan daripada dia tentang perkara tersebut, perpisahan yang diminta. Jadi saya sayangkan keluarga saya, saya sayangkan anak-anak saya. Saya tak pernah lagi maksudnya diuji sebegini rupa. Pak Uwe, ada orang ketiga dalam itu, macam mana? Saya baru confirm baru-baru ni, dan saya dah aware daripada tahun lepas lagi. Jadi maksudnya berapa lama dah masalah rumah tangga Farid ni, kalau ikutkan? Dia bukan masalah tu berlalutan, cuma masalah terkantoi itu baru-baru ni. Itu yang menyebabkan. Ada masih nak menyelamatkan ini? Saya harus menyelamatkan isteri saya daripada terus diperlakukan seperti itu. Dan saya sayangkan anak-anak saya kerana tanpa isteri saya, saya tak akan dapat jumpa anak-anak saya. Tadi kita kata atas kesalahan yang tak munasabah. Kesalahan apa yang tak munasabah tu? Okey, terima kasih. Baik, kalau boleh tu, Diana berlaku curang kepada awak. Awak boleh tanya Diana sendiri. Saya tak dibenarkan jumpa anak dah 23 hari. 23 hari tak. Telefon pun tak dibenarkan. Dan macam contoh macam hari ni, saya cuba, walaupun saya tahu itu kesalahan orang luar, tetapi saya cuba menyelamatkan keluarga saya dengan saya bawa saya cuba selamatkan. Farid, ada tak yang akan falkan musyuk terhadap Diana tak? Mahkamah akan tentukan perkara tersebut. Farid, keadaan sekarang bila macam ni, apa perasaan Farid sebenarnya sebagai tadi? Saya berserah kepada Allah kerana benda ni dia membabitkan hukum hakam Islam dan saya tak boleh buat keputusan sendiri. Tapi Farid masih mahu selamatkan rumah tangga, ya? Saya mahu. Terima kasih. Thank you, Farid.